Ahli Parlimen Segambut Hannah Yeoh mempersoal bagaimana pihak agensi-agensi media dipilih bagi membuat liputan secara fizikal ke Kompleks Parlimen Malaysia. Ini kerana jelasnya ada beberapa agensi media yang lebih berpengaruh dan lebih berpengalaman masih dikecualikan daripada membuat liputan, dan ini menunjukkan bahawa kebebasan media masih lagi disekat. Bagaimana sebuah portal berita dalam talian online yang agak baru seperti Malaysia Now boleh disenaraikan dan bukan portal lain seperti Free Malaysia Today, The Malaysian Insight dan The Malay Mail Online? Saya mahu mengetahui apakah asas dan alasan utama Dewan Rakyat menyenaraikan portal Malaysia Now ini, sedangkan terdapat lebih banyak lagi agensi dan pengamal media lain yang jauh telah lama beroperasi, lebih berpengaruh dan mempunyai pengalaman, tetapi mereka dikecualikan. Saya mahu senarai ini diperluaskan dengan serta-merta supaya Parlimen berlaku adil kepada pengamal media. Ini juga penting untuk pastikan kebebasan media dijamin dan liputan media adil kepada ahli-ahli Parlimen pembangkang.